لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. ما شاء الله ما شاء الله. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ماشاء الله. Sedap suara dia guys. Wah. Sebelumnya terima kasih buat para dermawan yang sudah join member dan juga berdonasi di channel ini. Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah rezeki dan bahagia keluarganya. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, terima kasih banyak buat teman-teman semua yang sudah ngeklik video ini, karena kali ini kita akan mereview sebuah video ya guys ya, yaitu compilation sambung ayat Quran dapat 50 ringgit daripada pemuda-pemuda Malaysia. Dan apakah yang terjadi? Apakah pemuda-pemuda Malaysia ini faham ataupun boleh menyambung ayat, ya kan? Kita nak tengok ni macam mana kecintaan masyarakat Malaysia kepada Al-Quran. Tak apa berlama-lama, jom kita tengok videonya guys. Let's go. Boleh try. Alright guys. Sambung ayat Quran dapat 50 ringgit. Let's wow. go. Lala puat. Many months later. Ush. Ini di lala puat. Okay. Ya Rabbi, masyaallah. Basma sudah pushni hukmak ya Rabbi. Serius ah? Boleh try ke? Boleh. Fokus. Okey. Eh jangan dah. Okay. Kalau fokus awas, ambil ah. Eh? Ah, fukan yang ni. Saya eh jangan macam tu. Habis tu. Ni memang kau fokus dapat punya ni. Aduh. Eh, boleh. Try, cuba ni, nak cuba tak? Try lah. Saya perlukan. Perlukan? Okey lah, try lah. Okey. Okey, jangan. Jangan susah sangat bang. Dengar cerita baru balik imam eh? Tak bang. Orang lain tu bang. Kasih susah sikit eh? Senang sikit bang. Okey. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. أفرأيت الذي تكلم. أوه. نكلو. آخر جزء آخر سورة. It was at this moment that he knew. Oi. Ah. Hajar tu soalan ni. Kulukulum terabisu. Ah. Eh, betul tak nampak ni? Ya. Yeah. Juzuk pun tak boleh bagi tahu eh? Alih. Tak boleh. Kalau bagi tahu juzuk terus tak tahu. Ya. Okey. Eh, juzuk apa masya ni? Masya-Allah. Abang aku agak susah abang. Ini sangat susah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah. Iqtarabalin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Masya-Allah. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. ما شاء الله. Penampilannya ya guys ya, anak muda yang cool, keren gitu. Apalagi ditambah hafiz Quran ataupun hafal Al-Quran itu tambah terbaik gitu guys ya. Tepuk kau belak, kau ajar tu soalan ni. Soalan ni kau ajar. Okay. Jadi betul eh ambiak. Betul. Dah. Ah nah. Sebabkan vocal voice 100 jangan, eh. Jangan. Aku nak tepuk kau pula. Kau ajar tu soalan. Oh, okey. Mampus aku. Okay, ni kalau kau dapat aku bagi. Ah, okey. Aku nak tepuk kau pula. Oh, no.
Boleh try. Aku belum terfikir. Akhir juzuk, akhir surah. Nampak? Style tak? Style sangat tu. Okay, saya try aku. Jadi kalau kau dapat, aku bagi balik. Aku bagi balik. Kalau aku dapat, aku bagi balik. Okay. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Nak senang susah? Ikat kah. Tak ada susah sangat. Mindiam. MasyaAllah. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر صدق الله العظيم ما شاء الله terbaik buat Al-Quran dapatnya RM10 shalom let's go wow. Boleh santai kalau tak dapat tak apa okey boleh diri kak alamak okey kak nama siapa Zura stay kat mana kat Taman Tun tapi duduk ni jalan-jalan okey sambung Al-Quran dapat RM10 okey cuba ya kak okey a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه بشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا فينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ما شاء الله مانتوي Pencabar yang ketiga eh. Malu Dan. Okey. Kau ni apa? Nama siapa? Sakinah. Stay kat mana? Stay Shalom juga. Shalom tapi juga. Asal Penang. Ni nama siapa? Patik. Okey, sambung eh. Okey, insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ما شاء الله تربعيلا كسدنا مانتوي مانتوي sampai Al-Quran dapat RM50 Shah Alam part 2 let's go alright okay. Boleh try easy bangga di studio gitu loh guys ya nama siapa bang nama Amir stay kat mana Shah Alam je Shah 16 Shah Alam datang santai lah nama siapa Mikael okay eh abang sambung kita bagi RM50 kalau saya tak dapat pun anak dapat kan tak dapat a'udhu billahi minas syaitanir rajim إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Masyaallah. Oh ya Allah. Segitu ya. Jap, ada hadiah. Kita ada perfume daripada Kaf. Sebab apa kita baca surah Kahfi tadi? Sebab minyak wangi ni inspired daripada mantap, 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 mantap. Mantap. Baik. Mantap. Kita cuba yang kedua Abang nak try. Boleh bang? Boleh. Sambung ayat Quran dapat RM50. Yang senang ah. Insya-Allah kita bagi senang kita cuba. Okey. Nama siapa? Akmal. Duduk mana? Duduk Syarikat 9. Oh, dekat sini-sini jelah. Datang sini bawah? Datang sini tengok adik tengah main healing. Okey. Kowi baca sambung Okey, okey. Try Okey, okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. Masya Allah. Sedap suara dia guys. Wah. Kayaknya imam muda ini kayaknya. Okey, tahniah bang. RM50. Kali ini kita sponsor daripada Kaf perfume. Wow. Thank you bang. Okey, okey. Mantui. Mantui. Kaf. Mantui. Revealed Mood. Sekarang ni dah jadi satu produk yang kau mesti tak suka. Sebab apa? Dia ada bau-bau ala-ala Arab, bau-bau oud. Yang paling best, dia adalah halal. Kau boleh pakai dekat mana-mana occasion, daily use. Kau juga ada 4 jenis termasuk yang ini. Yang boleh dapatkan di Watson in-store ataupun online. Okay. Sama ayat Quran dapat RM50 pasal malam ampang. Let's go. Wah. Sama ayat Quran. Okay, boleh cuba? Dek. Kita jumpa pecabar yang pertama. Ini muda lagi guys. Anak Tafid nih kayaknya nih. Okay, kita bersama nama? Iskandar. Iskandar. Adik umur berapa? 15. 15? Stay adik ke mana? Bandar Berampang. Bandar Berampang je. Okay. Datang sini? Datang sini. Berlepak. Okay. Abang baca, adik sambung okay. Bismillahirrahmanirrahim. Iza zilzilatil ardu zilzalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha. فقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء الله. Tahniah adik. Mungkin apa bergementar takut-takut tapi tak apa. Terima kasih adik. RM50. Wah, tadi Iskandar. Mantui. Yeah. Sabar aku dapat kopi for sure. Boleh? Ah boleh, Ahmad. Bagi dia dulu Okey. Kita ada cabar yang pertama. Okey, nama-nama siapa? Luffy. Umur 24. 24. Stay kat mana? Insya-Allah. Ini memang hafal lah. Boleh ah. Bukan Hafiz lah. Bukan Hafiz lah, tapi boleh lah. Sekolah agama biasa lah. 730 boleh InsyaAllah. Okey, cuba A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'adiyati dhabha.
Sambung terus eh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'adiyati dhabha fal muriyati qadaha fa atharna bihi fal mughirati subha fa atharna bihi naqa fa wasatna bihi jam'a innal insana li rabbihi lakanud wa innahu 'ala dhalika lashahid wa innahu li hubbil khairi lashadid. Masyaallah, tahniah Abang Lutfi, kopi satu. Terima kasih bang. Nanti kita bagi satu kopi eh. Bang tunggu sini jap. Okey. Peserta yang kedua. Tambah ayat Quran dapat kopi. Nama? Nama Tihani. Tihani. Okey, umur boleh tahu tak? Rahsia boleh. Rahsia. Umur rahsia. Dari mana? Dari Shah Alam. Shah Alam juga. Sama kau Shah Alam. Okey, sambung. Nak senang-senang ke susah? Senang-senang. Senang-senang lah. Okey. Baik. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيلي وهو أعلم بالمهتدين. ما شاء الله. Wow. Dia punya tajwid tu perfect lah. Terima kasih. Baik, ni mesti Hafizah ni. Mesti tak Hafiz ni. Nak kopi apa? Nak coklat. Ais coklat satu. Tahniah. Merenungi luar jendela, mengagumi kebesaran yang maha esa. Ku menilai kehidupan dari sudut berbeza. Tak memandai hanya kecapi rasa selesa. Mahukan harta yang mampu beli satu semesta. Berpesta, kepagi botol bergelimpangan. Kekasih muda bukan takat berpegang tangan. Okay. Alright guys, dah selesai videonya. Dan itulah tadi ya guys ya, video sambung ayat daripada pemuda-pemudi dan juga masyarakat Malaysia guys ya. Dan kita boleh tengok semuanya guys, terbaik ya. Karena kenapa? Karena di sana banyak orang-orang yang hafal juga Al-Quran guys ya. Ini bukti bahwasannya Islam di Malaysia tuh kental banget gitu ya guys ya. Oh my god, keren banget nih guys ya. Oke, itu saja video kali ini yang saya rasakan ketika menonton video ini. Gimana ya guys ya, bangga gitu guys ya, terharu gitu, ternyata banyak orang-orang yang hafal Al-Quran. Jadi teman-teman sekalian, marilah sedikit demi sedikit kita menghafalkan Al-Quran, ayat demi ayat ya kita hafalkan. Agar supaya apa? Agar supaya hati kita tuh tenang dan tentram. Karena kenapa? Al-Quran hudal lil muttaqin, petunjuk untuk orang-orang yang bertakwa guys ya. Jadi ketika kita mengatakan bahwasanya kita beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, maka insya Allah ya, dengan Al-Quran ya, Al-Quran itu akan menjadi petunjuk bagi kita. Dan juga Al-Quran syifa, yaitu penyembuh ataupun obat daripada segala penyakit. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara. Jadi kalau kita membaca Al-Quran, apalagi menghafalkan Al-Quran, maka insya Allah kita dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. So itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Veins, I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play, how I like rearrange.